Korea Selatan merupakan sebuah negara maju, berpendapatan tinggi dan digelar antara 4 harimau ekonomi Asia. Malah negara ini juga terkenal dengan kehadiran beberapa taikun-taikun perniagaan yang mengugat pasaran dunia. Namun begitu, perlu diketahui bahawa sebelum negara ini berjaya mencapai semua kejayaan yang kita lihat pada hari ini, Korea Selatan sebenarnya merupakan sebuah negara yang miskin. Ini dapat dilihat semasa berakhirnya Perang Korea pada Julai 1953. Korea Selatan merupakan salah satu negara termiskin di dunia dengan KDNK per kapita sebanyak $79 sahaja. Semasa era pembangunan, kerajaan Korea telah menyokong syarikat-syarikat di negara ini dari segi kewangan dan syarikat tersebut yang dipanggil chaebol kini telah menukar sektor mereka dengan sektor berat dan lebih berteknologi. Tidak hairanlah sehingga hari ini, kemajuan dan kemakmuran negara Korea sering dikaitkan dengan sumbangan sekumpulan organisasi yang mendominasi ekonomi negara itu yang dikenali sebagai chaebol. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat bagaimana chaebol mengawal ekonomi dan politik Korea Selatan. Teruskan menonton. Chaebol berujuk kepada kumpulan korporat di Korea Selatan yang dijalankan oleh keluarga-keluarga elit. Secara ringkas, chaebol ialah syarikat-syarikat yang dimiliki dan diuruskan oleh keluarga-keluarga dan mempunyai anak-anak syarikat dalam pelbagai bidang. Bagi membolehkan anak-anak syarikat ini dapat dikawal dengan mudah, chaebol biasanya meletakkan ahli keluarga sebagai pemilik atau orang penting dalam struktur pengurusan. Bagi membolehkan syarikat dapat beroperasi dan menjana keuntungan, golongan chaebol ini banyak bergantung kepada hubungan mereka dengan kerajaan. Menerusi hubungan sebegini, ini membolehkan mereka mendapat pelbagai kelebihan seperti subsidi, pinjaman dan insentif cukai. Ini sekaligus membolehkan mereka menjadi tunjang utama dalam ekonomi Korea Selatan. Dan berikutan peranannya yang bertindak sebagai enjin pembangunan negara, ia turut mendedahkan sisi buruk chaebol termasuk rasuah dan penyelewengan. Mengikut definisi ini, terdapat 45 syarikat konglomerat yang memenuhi parameter definisi yang dinyatakan di mana mereka ini menguruskan 85% daripada KDNK negara Korea. Hakikatnya, terdapat beberapa konglomerat sahaja yang mempunyai kekuatan kewangan yang kuat dan menguasai sebahagian besar pasaran saham Korea Selatan. Chaebol bertanggungjawab mendorong pelaburan masuk ke Korea Selatan, terutamanya dalam kajian dan penyelidikan, serta mengupah ramai ahli profesional dari seluruh dunia. Salah satu chaebol utama Korea Selatan iaitu Samsung menerusi Samsung Electronics yang mengupah lebih 300,000 orang pekerja di seluruh dunia. Bilangan itu jauh lebih ramai berbanding Google dan Apple. Chaebol terbesar Korea Selatan. Samsung diasaskan pada tahun 1938 dan bermula sebagai sebuah syarikat pengeksport barangan secara kecil-kecilan. Pada awalnya, mereka hanya mengeksport buah-buahan, ikan kering dan mi ke China. Namun kini, Samsung dikenali dunia sebagai pengeluar barangan elektronik menerusi Samsung Electronics. Selain pengeluaran barangan elektronik, Samsung turut melebarkan sayap dalam pelbagai bidang lain termasuk bidang insurans, perkapalan, perhotelan, hiburan dan juga pendidikan. Hyundai bermula sebagai firma pembinaan pada tahun 1947. Hyundai berkembang sehingga mempunyai anak syarikat dalam bidang automotif, perkapalan, kewangan dan elektronik. Selepas krisis kewangan 2003 dan kematian pengasasnya iaitu Chang Ju-yung, syarikat dipecahkan kepada 5 cabang syarikat yang berbeza dan yang paling terkenal ialah Hyundai Motors yang merupakan pembuat kereta ketiga terbesar di dunia dan Hyundai Heavy Industries yang merupakan pembuat kapal terbesar di dunia. SK Group dikenali juga sebagai nama SK Holdings. Syarikat ini bermula pada awal tahun 50-an sebagai Sangyong Textile sebelum ia diambil alih. Kini, ia memantau operasi 80 anak syarikat di bawahnya dalam pelbagai bidang dari tenaga hingga telekomunikasi. Antara anak syarikat yang terkenal ialah SK Telecom, iaitu antara firma telekomunikasi terbesar di Korea Selatan dan pembuat chip memori kedua terbesar di dunia iaitu SK Hynix. Bagaimana chaebol bermula? Tidak ramai yang tahu, chaebol ini sebenarnya meniru model kiretsu yang digunakan pakai di Jepun, memandangkan Korea Selatan ketika itu masih di bawah pendudukan Jepun semasa Perang Dunia Kedua. Kumpulan kiretsu memainkan peranan yang sangat penting dalam penstrukturan semula industri yang merosot di Jepun. Mereka ini antara punca ekonomi Jepun kembali kukuh dalam tempoh masa yang pantas selepas berlakunya Perang Dunia Kedua. Selepas Perang Korea tercetus dan terpisahnya Korea Selatan dan Korea Utara, banyak bantuan dihulurkan oleh negara-negara barat bagi membantu Korea Selatan membina semula ekonominya. Antara industri yang menjadi tumpuan pembinaan semula ialah industri gas dan minyak, pembinaan, kimia dan besi. Bukan itu sahaja, kumpulan konglomerat chaebol ini terus berkembang, terutamanya selepas era pemerintahan Presiden Park Chung-hee yang bermula pada tahun 1963.
Chung Hee melihat model Keiretsu sebagai model terbaik dalam membantu Korea Selatan maju tanpa mengharapkan sokongan kuasa-kuasa besar, lebih-lebih lagi dalam berdepan Korea Utara. Walaupun begitu, terdapat beza antara Keiretsu dan chaebol. Kebanyakan model perniagaan Keiretsu berkisar kepada pemilikan perniagaan sekitar bank yang menjadi sumber modal mereka. Sebaliknya, chaebol mendapat pinjaman daripada bank-bank yang dimilik negarakan oleh Chung Hee bagi memastikan mereka tidak terputus dana yang diperlukan bagi memajukan perniagaan mereka. Hubungan chaebol dan kerajaan Korea Selatan. Sedikit demi sedikit, chaebol mula melebarkan sayap mereka ke bidang-bidang lain sekaligus dapat mengakses pasaran perdagangan asing. Kadar ekspor negara meningkat daripada 4% pada tahun 1961 kepada lebih daripada 35% daripada KDNK Korea Selatan pada beberapa tahun kebelakangan ini, sekaligus menjadikan ia antara kadar tertinggi di dunia. Purata pendapatan rakyat turut berubah daripada $120 pada tahun 1961 kepada sekitar $41,000 pada tahun 2020. Kerajaan Korea Selatan dan chaebol telah lama mempunyai hubungan simbiotik antara satu sama lain. Ramai pemimpin di Seoul telah menyamakan kejayaan chaebol sebagai kemakmuran Korea Selatan selepas perang. Menurut seorang profesor, chaebol dan ekonomi Korea tidak boleh dipisahkan daripada politik, budaya dan sejarah. Bukan satu rahsia apabila ramai ahli politik meminta chaebol menyuntik dana kempen dan menyokong kempen mereka sebagai tukaran kepada sokongan polisi yang bersifat pro-chaebol. Ini dapat dilihat apabila beberapa ahli politik mencari chaebol untuk sokongan kewangan semasa kempen dan sering menggembar-gemburkan kejayaan ekonomi chaebol sebagai kejayaan nasional. Hubungan erat antara Seoul dan chaebol telah memupuk budaya rasuah di mana penyelewengan, rasuah dan pengelakan cukai telah menjadi perkara biasa. Disebabkan hubungan ini dan kemerosotan pertumbuhan ekonomi Korea Selatan kepada satu digit beberapa tahun kebelakangan ini, perkara ini telah mengundang kemarahan dalam kalangan rakyat khususnya. Chaebol bukan lagi jentera pertumbuhan ekonomi Korea Selatan, tetapi lebih kepada pembiaya ahli-ahli politik dan penyumbang utama ketidaksamaan dalam masyarakat. Bukan sedikit yang ditahan atas kesalahan rasuah dalam kalangan chaebol ini, termasuk dari Samsung, Hyundai dan SK. Bagaimanapun, pemimpin-pemimpin chaebol ini tidak pernah duduk lama di penjara kerana hanya perlu membayar denda yang tinggi, diberi pengampunan oleh presiden atau hukuman ditangguhkan oleh mahkamah. Kesimpulannya, usaha untuk menyingkirkan chaebol yang tercemar dengan imej rasuah bukan sesuatu yang mudah. Walaupun pelantikan ahli lembaga pengarah dibuat mengikut standard keterusan antarabangsa, mereka ini mempunyai pegangan saham yang signifikan dalam anak-anak syarikat mereka. Inilah cabaran utama yang perlu ditangani oleh Presiden Korea Selatan kini apabila beliau dipilih oleh rakyat pada tahun 2017 atas platform anti-chaebol. Ramai rakyat Korea yang berharap reformasi anti-chaebol dapat dilaksanakan di bawah pemerintahan Presiden itu. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.